Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Sanahya, dan ini buletin AWANI. Polis memberkas seorang lelaki berusia 56 tahun bagi membantu siasatan seorang wanita maut ditikam di sebuah rumah di Kampung Simee, Ipoh pada Rabu. Ketua Polis Daerah Ipoh, Assistant Commissioner Abang Zainal Abidin Abang Ahmad memberitahu permohonan reman terhadap suspek yang juga suami mangsa akan dilakukan di Mahkamah Magistrate Ipoh pada Khamis dan kes disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiksaan. Menurut Abang Zainal, polis menerima maklumat sekitar pukul 9.26 pagi Rabu daripada orang awam yang menemukan mangsa seorang wanita berusia 48 tahun dalam keadaan tidak sedarkan diri dan mengalami kecederaan di kepala. Katanya, siasatan awal pihak polis mendapati mangsa dalam keadaan terbaring, berlumuran darah di kawasan rumahnya dengan tiga kesan tikaman di bahagian dada dan di kecederaan di kepala. Kejadian itu dikatakan turut disaksikan oleh anak perempuan pasangan itu yang berusia 12 tahun. Sehubungan itu, polis memohon orang ramai yang mempunyai maklumat supaya tampil bagi membantu siasatan lanjut.